Jom masak cempedak goreng. Okey, jom kita mula. Tuang sedikit tepung agak-agak dalam 2 cawan. Sedikit serbuk kunyit. Secubit garam. Sebiji telur. Dan yang terakhir, air kapur. Air kapur ni jangan banyak sangat, nanti pahit pula. Kegunaan dia adalah untuk meranggukkan adunan cempedak kita. Kemudian bolehlah dikacau rata sehingga tidak berketul. Tambahkan sedikit air. Tambah sedikit demi sedikit supaya adunan tidak cair. Kalau dah tak berketul macam ni, dah boleh masukkan cempedak kita. Panaskan minyak. Pastikan minyak betul-betul panas sebelum mula menggoreng. So, minyak dah panas. Kita dah boleh kecilkan api. Dan bolehlah masukkan cempedak kita one by one. Wow. Masak sehingga cempedak kuning keemasan begini. Dan bolehlah diangkat.